Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya ada satu benda nak tunjuk mengenai satu iron steam jenama Philips. Okay, kita nak unbox dia, nak tengok apa ada dalam. Okay, ni. Okay, tengok kotak dulu. Apa yang ni? Okey, ni jenama Philips. Okey, ada dalam bahasa Melayu ni. Kita tengok ni. 2 tahun jaminan. Okey. Kuasa power dia 1500 watt. Okey. Ini dipanggil Philips Easy Touch Strike Up Vertical. Tangki 1.2 liter untuk isi air ni. Okey, ringan, memang ringan sikit dah tengok. Okey, tinggi antara 72 hingga 157 cm. Maksudnya dia boleh laras ni benda ni. Okey, ni tangki untuk bilas, maksudnya untuk buang air yang lebih. Lepas kita gunakan, kita hanya buka dan buang air yang lebih tu, supaya air tu tak bertakung dalam ni. Kerana kadang-kadang kalau ada rumah yang ada banyak semut kecil tu, semut tu masuk dalam ni, benda tu akan merosakkan lah. Okay, 3 laras untuk steam ni. Okay, gantung ni, tempat gantung baju tiang. Okay. Okay, ni antara pakaian yang sesuai untuk menggunakan iron steam ni. Kita boleh tengok pakaian sutera, kain sutera, silk blouse, rok lipat, kain berlipat. Okay, pet skirt, selendang kashmir. Okay, ni langsir pun kita boleh guna, petin tu, baju-baju polyester, pakaian seragam apa semua, uniform, dan suit jacket. Okay. Okay, ni model ya, GC507. Okay, 1500 watt. Watt dia 30 gram seminit, 3 tahap. Lubang penguapan tu XL. Lepas tu ada tempat gantung baju tu tadi. Sarung tangan disediakan. Okay, tempat mudah dibilas ni sebab dia ada tank air untuk buang tu. Okay, semua pakaian boleh pakai. Dan cepat, maksudnya 1 minit dia dah panas dah. Tiang tu boleh laras. Dan bebas PVC silikon. Dia memang selamat untuk anak-anak lah. Tak pastilah maksudnya selamat tu macam mana. Okay. Okay, kita tengok dalamnya. Ini apa yang dia dah. Okay, kita tengok apa yang ditulis ni. Okay, plug dia, cara buang air, cara menyimpan ya. Okay, ada 3 sini.
Okay. Tengok apa dalam. Ini ada sarung tangan untuk kita mungkin tahan. Tapi tangan dia kecil sikit lah. Tangan saya ni besar, susah sikit masuk. Tapi untuk orang rumah kita, perempuan tu sesuai lah, tangan kecil. Dan memang benda ni dibuat untuk perempuan pakai, memudahkan dia. Okay, ini apa? Okay. Ini maklumat tentang model ni. Ada dalam, kalau ni ada dalam bahasa Melayu pesan. Kalau tak faham tu boleh baca. Dan bahasa Inggeris. Iron steel ni dibeli di Malaysia Kajang. Okay, ni dia punya user manual Oh, dia ada, sebenarnya ada dua jenis Yang jenis saya pakai yang ni Yang ni mungkin mahal lagi kot. Okay. Ini warranty card dia. Ini batang untuk iron steel tu, boleh laras ada 3. Okay. Ini alloy dia nak ringan sikit. Dalam tu apa? Okay, untuk bergantung dia. No. Ini pasang kat sini kot. Okay. Ini apa ada dalam. Okey. Ini saja. Okey, kita view dekat sikit. Okey, kita tengok dia punya ni. Bahan dia besar sikit size SL ni. Dan okey, kita tengok ni yang saya beritahu tadi, kita yang boleh laras okey, ni matikan dia 1, 2, 3. okey, ni button apa ni? Ni untuk release dia punya batang tekan. Okay. Plug 3 pin standard. Okay, ini yang saya cakap tadi, tempat buang air dia. Okay, kita lock, ini buka. Kalau sudah selepas kita gunakan, kalau kita buang air maksudnya jangan tinggalkan air dalam ni. Kita buang, just tarik ni boleh tarik sini kita tak boleh. Okay. Kita tengok kat ni tank air dia. Tank air dia tak ada lock, kita tarik je. Okay.
Okey, brand sikit. Cara nak guna tank air ni mungkin ada yang tak tahu. Dia kena buka daripada atas ni. Isi air dalam ni, kunci balik. Okey. Ni dia macam spring, kalau tekan ni bawa air tu keluar. Okey. Okey, kita cuba pasangkan dia. Okey. Cara pasang dia, ini dia punya tempat kat baju tadi. Kita masuk, tekan. Okey. Lepas tu, okey, pastikan kita ikut dia punya alur ni. Alur ni kena tepi ni, ada alur. Hanya follow alur tu je. Dan depan belakang tu tak ada masalah sebab lubang dia dua-dua ada. Okay. Masukkan, matikan. Okey, dia dah tak boleh buka lah. Kalau nak ni buka, saya tekan release. Okey. Okey. Kemudian dia ada, kalau perasan, okey. Okey, saya ambil batang ni. Kita bersangkut kat sini. Okey, tengok. Kita buka ni, lock ni. Kita boleh laraskan. Saya letak bawah, senang sikit. Saya nak tengok. Okay. Di mana? Ni cara pasang dia. Dan ni cara simpan balik. Okay. Pasang dia ada pin ni. Kita nak release, buka. Release. Okay. Itu saja tentang kita punya iron steam. Okay, dah boleh guna dah. Isi air, just on. Ada switch 1, 2, 3. Kalau nak buat kuat tu 3 lah. Kita standard 1 je. Kalau bergantung jenis baju lah. Baju apa yang kita nak iron tu. Kalau tebal tu mungkin kena kuat sikit lah. Okay. Terima kasih sebab menonton.